Bahusayu! Bahusayu! Mumandata! Waita, Walshnar. Walshnar! Ah, Dinsa, son! Balsayu Yikala! Hart! Nasa! Tigri! Uguam! Mu salwa pada waita! Waita, Tinsai! Jassa! U Jassa da! Hassan! Ashai u Baja! U Guifas wasnas pavi! U pavi takar! U pavi! Shai us laudra quasa darga. Laudra quasa darga. Daish. Daish. Thank you.
aqui, Jausu Bua. Shras! Uai, Guarbati! Ubargo shayu tushi daha! Usai di yudi yauga daha! Guarbati! Faran habandata! Kubalsan guar habanda magata! Ulaukawal waida walkwaswang! Aiwa si bargwa shayu, tu si dahamagata.